Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi malam ni kita baca tajwid lah berkenaan dengan hukmul mad. Hukum mad. Jadi hukmul mad, hukum mad ni terbahagi kepada dua. Terbahagi kepada dua. Yang pertama dia panggil mad asli, yang kedua dia panggil mad far'i. Mad asli ataupun mad tabi'i. Mad asli ataupun mad tabi'i. Jadi kita ulang kaji lah. Ulang kaji malam ni sebagai pengisian, sebagai ustaz yang tak datang. Benda ni kita belajar semua dah. Mad far'i, mad asli, mad tabi'i. Cuma kita panggil apa? Panah balik, panah balik. Jadi hukum mad ni yang pertama kita ada huruf mad. Huruf mad ni ialah ada tiga. Alif, waw dan juga ya. Alif, waw dan juga ya. Tapi dia ada syarat dia. Kalau alif sebelum dia huruf baris atas. Alif sebelum dia baris atas. Kemudian ya sebelum dia baris bawah. Kemudian waw sebelum dia baris hadapan. Dia panggil baris hadapan. Jadi ini dia panggil hukmul mad. Hukum mad pada istilahnya ialah memanjangkan suara pada huruf-huruf mad dengan kadar 2 hingga 6 harkat. Jadi mad asli ni kita panjangkan suara sepanjang 2 harkat, 2 pergerakan. Kalau ikut makhraj huruf mad ni dia tidak sama seperti makhraj waw. Makhraj waw, makhraj ya. Makhraj waw dua bibir mulut ni kita sebut waw. Itu makhraj tempat keluarnya huruf waw. Dua bibir mulut waw. Wa, wi, wu. Wa baris atas, wa baris bawah, wa baris depan. Kemudian ya, ya ni tengah lidah rapat ke langit-langit atas. Ya. Kalau kita kata ni lidah, dia duduk macam tu. Ni tengah lidah rapat dengan langit-langit atas. Ya. Tu makhraj harful ya. Makhraj harful ya. Jadi huruf mad makhrajnya bukan dua bibir, bukan tengah lidah bersentuh dengan langit-langit atas. Makhraj wa ni rongga. Rongga. Alif sebelum dia baris atas rongga. Kemudian waw pun rongga sebelum dia baris depan. Kemudian ya sebelum dia baris bawah. Dia panggil mad asli. Kalau sebelum huruf ya ataupun sebelum huruf waw dia berbaris atas, dia panggil huruf lin. Dia panggil huruf lin. Dia bukan panggil mad. Dia panggil huruf lin. Huruf lin ni kita baca satu harkat je. Bukan dua harkat, satu harkat. Contoh apa dia? Yauma. Dia tidak panjang dua harkat. Sebab apa? Sebab dia bukan mad. Mad ni dia paling pendek dua harkat sehinggalah 6 harkat. Begitu juga dengan huruf ya. Huruf ya sebelum dia baris atas kita panggil harful lin. Huruf lin. Maka kita sebut pun lin, lembut. Lin ni maksudnya lembut. Khair. Contoh dia khair. Jadi kita sebut dia dengan lembut. Maka dia tidak panjang seperti mana huruf mad. Huruf mad dua harakat tapi huruf lin satu harakat. Cuma huruf lin ni dia akan jadi mad. Dia akan jadi mad lin. Mad lin bila dia waqaf, bila dia berhenti. Khair. Jadi dia boleh baca sama ada dua harakat, 4 harkat ataupun 6 harkat. Dia panggil mad lin. Mad lin. Bila dia berhenti. Bila dia tidak berhenti, dia berada di tengah-tengah ayat, contoh yaum ataupun khair, maka dia baca dengan satu harkat. Kita panggil harful lin. Adapun harful mad, dua harkat. Dua harkat. Jadi mad ni ada dua. Satu mad asli ni dia ada dua. Dia panggil mad asli thunai. Kemudian mad asli mutlak. Mad asli mutlak. Jadi mad asli dia ada dua. Satu mad asli thunai. Thunai ni maksudnya yang berada di tengah. Kemudian mad asli mutlak. Mad asli mutlak. Jadi mad asli thunai ialah mad yang terdapat pada huruf
pada pembukaan-pembukaan surah tertentu hurufnya. Pada pembukaan surah-surah. Contoh Hamim, contoh Kaf, Ha, Ya. Jadi hurufnya ialah Ha, Ya, Ta, Ha, Ra. Ini huruf mad sunai. Huruf mad sunai ini ialah huruf mad yang berada pada permukaan pembukaan-pembukaan surah. Ejaan hurufnya tiga tetapi dibaca dengan dua harkab, dua huruf. Dua huruf sahaja. Contoh dia Taha. Ini dia panggil Taha. Dia panggil ma asli sunai. Ma asli sunai. Kenapa? Kerana huruf mad ini berada pada pembukaan surah-surah. Surah-surah tertentu. Ma asli mutlak ni mana-mana perkataan yang sebelum dia baris atas. Contoh hatta idza ja. Hatta idza. Hatta ataupun idza, za, za tu baris atas. Ataupun rudduha. Rudduha. Dau dal berbaris hadapan kemudian huruf waw. Rudduha. Fi, fi kitabim mubin, mubin ataupun fi, fi. Jadi fi ni kita baca dua harakat. Rudduha dua harakat, idza. Idza pun dua harakat. Seperti contoh waqala qa. Fariqan ri, ri bagi bawah kemudian ya dua harakat. Fariqan. Jadi itu dia panggil ma asli. Ma asli. Ma asli Taha, ma asli sunai, kemudian ma asli mutlak. Kemudian kita pergi kepada ma far'i. Ma far'i. Ma far'i ni ada benda yang kita dah biasa, ada benda yang kita mungkin lupa, mungkin ingat. Mungkin lupa, kita mungkin ingat. Jadi dia ada 13 semua. Dia ada 13 semua. Marfa'i ialah mad yang dibaca lebih daripada kadar mad asli. Marfa'i ialah mad yang dibaca lebih daripada kadar mad asli. Ianya terbahagi kepada 13 bahagian. Ada 13. Yang pertama, mad wajib muttasil. Yang pertama, mad wajib muttasil. Mad wajib muttasil ialah apabila huruf mad bertemu dengan huruf hamzah dalam satu perkataan. Huruf mad dengan huruf hamzah dalam satu perkataan. Contoh dia datang sini, waman asa. Waman asa. Jadi kita kena baca 5 hingga 4 hingga 5 harakat. 4 hingga 5 harakat. Kemudian yang kedua, mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil ialah apabila huruf mad bertemu dengan huruf hamzah dalam dua perkataan. Jadi huruf mad kat situ ialah waw. Wa'lamu annama. Jadi waw sebelum dia bagi depan kita panggil huruf mad. Kemudian alif yang pertama itu alif mad. Okay, alif pertama tu alif hanya ada pada tulisan. Hanya ada pada tulisan, tidak ada pada bacaan. Jadi seolah-olah waw bertemu dengan hamzah. Hamzah alif yang berbaris atas. Wa'lamu annama. Maka kita baca 4 hingga 5 harakat. Wa'lamu annama ataupun 5 harakat. Okey, mengikut bacaan riwayat Hafs. Kemudian ma'arid lissukun. Ma'arid lissukun ialah mad yang disebabkan sukun yang mendatang pada huruf akhir perkataan kerana menghentikan bacaan padanya. Sebelumnya terdapat salah satu huruf mad. Jadi huruf mad kat situ ialah ya. Nasirin. Jadi kita boleh baca 2, 4 ataupun 6 harakat rin tu. Rin. Sebab ya sebelum dia baris bawah kita panggil huruf mad. Jadi kat sini kita panggil ma'arid nissukun. Dia jadi panjang apabila kita berhenti. Apabila kita berhenti. Sebab apa? Sebab bila kita berhenti, nun yang berbaris di atas yang di akhir perkataan itu akan menjadi mati. Akan menjadi sukun. Maka ya yang sukun bertemu dengan nun yang sukun, maka kita dia akan jadi huruf mad.
dia akan jadi hukumnya mat. Maka mat kat sini kita panggil ma'arid lissukun, ma'arid lissukun. Jadi nun tu mati dengan sebab kita waqaf. Tetapi kalau kita wasal, maka dia akan hanya jadi mat asli. Nasirina, kemudian kita sambung balik huruf yang perkataan yang lain, dia panggil ma'arid lissukun. Kadar bacaannya ialah 2, 4 ataupun 6 harakat. Macam kita baca Al-Fatihah lah. Rabbil alamin waladdallin. Okey. Kemudian yang keempat dipanggil ma'iwat. Ma'iwat. Ma'iwat ialah mat yang berlaku kerana waqaf pada akhir kalimah. Dia berlaku, dia menjadi mat bila kita waqaf. Contoh dia dihaqa. Jadi qaf tu kita baca 2 harakat. Kita baca 2 harakat. Dia panggil ma'iwat. Beza ma'arid lisukun. Ma'arid lisukun asal dia berbaris, kemudian kita matikan. Ma'iwat ini ialah benda yang mak, memang mak dah, huruf akhir dia huruf mati, cuma kita berhenti. Kita panggil ma'iwat. Syarat dia, janganlah huruf yang terakhir tadi huruf ta marbutah. Kecuali baris 2 di atas pada ta marbutah, tidak berlaku sebarang hukum mat. Contoh dia khashi'atan. Khashi'atan, kalau kita berhenti, dia akan jadi khashi'ah. Dia akan jadi khashi'ah. Dia tidak akan baca macam mat. Kemudian yang kelima. Yang kelima kita panggil ma'lazim kalimi muthaqqal. Ma'lazim kalimi muthaqqal. Cara mengenalnya ialah apabila terdapat huruf mat. Huruf mat, huruf alif, huruf ya, huruf waw bertemu dengan huruf yang bertasydid dalam satu kalimah. Huruf yang bertasydid dalam satu kalimah, huruf yang bersabdu. Contoh dia buat datang sini ialah la dallun. Jadi huruf mat kat situ ialah huruf alif. Sebelum dia huruf dot. Jadi huruf dot tu berbaris atas, alif tu mati, maka dia jadi huruf mat. Selepas huruf mat itu ada lam. Lam, kemudian lam itu pun bersabdu. Lam itu pun bersabdu. Maka dia dibaca dengan ma'lazim kalimi muthaqqal. Dia panggil muthaqqal sebab apa? Sebab bertemu dengan sabdu ataupun tasydid. Maka kadar bacaannya ialah wajib dibaca dengan 6 harakat. Panjang dia 6 harakat, 6 pergerakan. La dallun. Dia dipanggil ma'lazim kalimi muthaqqal. Kemudian ma'lazim kalimi. Kalimi ni maksudnya kalimah. Ma' itu berada dalam kalimah. Kemudian muthaqqal, pasal apa disebut muthaqqal? Sebab huruf mat itu bertemu dengan sabdu, bertemu dengan syaddah, sabdu bukan mati. Kemudian ma'lazim kalimi mukhaffaf. Ma'lazim kalimi mukhaffaf. Cara mengenalnya ialah selepas huruf mat terdapat huruf sukun asli yang tiada tasydid dalam satu kalimah. Contoh dia panggil apa? Al-ana. Tu kita panggil ma'lazim kalimi mukhaffaf. Huruf mat ialah selepas huruf hamzah yang awal itu. Selepas huruf hamzah tu ada alif. Selepas huruf hamzah yang pertama tu ada alif. Alif tu mati. Maka kita panggil huruf mat. Huruf alif, huruf mat. Selepas huruf alif ada pula mati. Jadi huruf mat yang bertemu dengan mati dalam satu kalimah, maka dia kena baca 6 harakat. 6 harakat. Dia tidak ada banyak ma'lazim kalimi mukhaffaf ni dalam Quran. Ada lebih kurang 6 tempat saja dalam Al-Quran. Kemudian bacaan ini dia ada dua wajah. Al-ana khaffafallah ni dia satu dengan kita baca ma'lazim kalimi mukhaffaf. Yang kedua kita baca dengan tashil. Kita baca dengan dua hamzah. Tapi hamzah yang kedua tu kita perengan, tidak kita tekan.
Al-an, al-an. Dia panggil baca tashil. Ada dua wajah sini kita baca. Bukan mak lazim kalimi mukhaffaf saja. Jadi mak lazim kalimi mukhaffaf ini ialah huruf mat dalam satu kalimah bertemu dengan huruf mati. Bertemu dengan huruf mati. Maka wajib dibaca dengan 6 harkat. Maka wajib dibaca dengan 6 harkat. Kemudian yang ketujuh, mak lazim harfi muthaqqal. Mak lazim harfi muthaqqal. Mak lazim harfi, cara mengenalnya ialah huruf-huruf muqata'ah yang terdapat pada pembukaan surah-surah tertentu. Susunan hurufnya terdiri dari 3 huruf dan huruf terakhirnya diidghamkan dengan huruf yang selepasnya. Seperti idgham mim kepada mim. Idgham ini berlaku pada ejaan huruf saja, pada ejaan huruf saja. Jadi contoh mak lazim harfi muthaqqal ini ialah alif lam mim. Jadi lam yang pertama tu kita panggil mak lazim kalimi muthaqqal. Mim yang kedua tu dia panggil mak lazim harfi mukhaffaf. Mak lazim harfi muthaqqal. Jadi mak lazim harfi muthaqqal ini berlaku pada mana? Pada huruf lam. Lam mim. Sebab apa? Sebab lam ni bila kita baca, kita tulis huruf dia tu lam alif mim. Lam alif mim. Kemudian mim bertemu pula dengan mim yang kedua, maka dia akan jadi tasydid. Maka di sini dah dia panggil mak lazim harfi muthaqqal. Mak lazim harfi muthaqqal pada alif lam mim. Maka kena baca 6 harkat. Jadi ingat lam itu sahaja yang mak lazim harfi muthaqqal. Lam itu sahaja mak lazim harfi muthaqqal. Adapun mim dia panggil mak lazim harfi mukhaffaf. Mak lazim harfi mukhaffaf. Kemudian yang ke-8, mak lazim harfi mukhaffaf. Mak lazim harfi mukhaffaf, cara mengenalinya ialah huruf-huruf muqata'ah yang terdapat pada pembukaan surah-surah tertentu yang ejaan hurufnya terdiri dari 3 huruf dan huruf terakhirnya tidak diidghamkan depan huruf yang selepasnya. Contoh dia buat sini, Hamim. Hamim. Jadi mim dia panggil mak lazim harfi mukhaffaf. Sebab apa? Sebab mim, bila kita baca mim tu, kita baca dalam keadaan kita mengeja huruf mim dalam bentuk jawi. Jadi mim kita eja dalam bentuk jawi ialah mim ya mim. Mim ya mim. Dalam bentuk jawi. Jadi oleh kerana ya mati, kemudian mim pun mati, maka kita nak baca 6 harakat. Maka ini kita panggil mak lazim harfi mukhaffaf. Mak lazim harfi mukhaffaf. Beza dengan muthaqqal. Muthaqqal ingat Muthaqqal ni yang bersabdu, mukhaffaf yang mati. Kalau harfi berlaku pada huruf muqata'ah di awal pembukaan huruf, kalau kalimi berlaku di tengah-tengah surah, di tengah-tengah ayat. Dia panggil mak lazim kalimi mukhaffaf, mak lazim kalimi mukhaffaf. Kemudian dia ada mak lazim harfi muthaqqal, kemudian dia ada mak lazim harfi mukhaffaf. Seterusnya dia akan ada matlin. Matlin. Cara mengenal matlin ialah apabila terdapat pada satu-satu kalimah salah satu daripada huruf waw dan ya yang sukun, dan sebelum kedua-duanya terdapat huruf yang berbaris di atas. Dan ianya berlaku ketika waqaf sahaja. Kadar bacaannya ialah 2, 4 ataupun 6. Khaufun. Khaufun. Jadi matlin ni ialah berlaku ketika mana kita waqaf. Kita boleh baca khauf ataupun 4 harakat. Khauf ataupun 6 harakat. Khauf. Matlin. Dia beza dengan huruf lin. Matlin ketika waqaf, huruf lin ketika mana kita wasal, kita sambung bacaan. Kemudian mak badal. Kemudian
mak badal. Mak badal iaitu apabila huruf hamzah mendahului huruf mat. Badal ertinya ganti. Maksudnya ialah menggantikan huruf hamzah yang kedua kepada huruf mat. Jika hamzah pertama berbaris di atas, hendaklah hamzah kedua diganti dengan alif. Jika hamzah pertama berbaris di bawah, hendaklah hamzah kedua diganti dengan ya. Dan jika hamzah pertama berbaris hadapan, hendaklah hamzah kedua diganti dengan waw. Contoh mak badal kat situ ialah utu. Utu. Ataupun ati. Biasanya kita nak cam kalau waw sebelum dia baris hadapan dan baris itu ada pada hamzah. Dia panggil mak badal. Baris itu pada ada hamzah. Contoh dia utu, kan? Utu. Jadi sebelum waw tu ada baris hadapan, maka huruf mat, baris hadapan itu ada pada huruf hamzah. Ada huruf hamzah. Jadi kadar bacaannya mengikut bacaan kita yang kita baca biasa ini ialah dua harakat sahaja. Contoh amin a tu. Amin kita baca dua harakat sahaja. Tetapi dalam qiraat warash, dalam qiraat warash boleh dibaca 2, 4 ataupun 6. 2, 4 ataupun 6. Jadi warash baca utu ataupun utu 4 harakat ataupun 6 harakat. Utu. Dia boleh baca 2, 4, 6. Satu lagi yang biasa kita baca ialah amin. Amin. Jadi amin kalau ikut riwayat warash yang kita selalu baca, kita baca dua harakat saja. Amin. Jadi riwayat warash dia boleh baca 2, 4 dan juga 6. Amin. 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 2, 4, 6. Warash baca. Kemudian yang ke-11 ialah maksilah. Maksilah. Maksilah ialah mak yang terdapat pada hadamir. Cara mengenalnya ialah apabila terdapat hadamir pada akhir kalimah. Sebelumnya terdapat huruf yang berbaris dan selepasnya juga terdapat huruf yang berbaris. Maksilah terbahagi kepada dua, maksilah qasirah dengan maksilah tawilah. Maksilah qasirah. Jadi yang dalam papan hitam whiteboard tu ialah maksilah qasirah yang pendek. Lahu bil lail. Jadi ha tu dia panggil hadamir. Hadamir. Dia bukan ha kalimah. Jadi hadamir dengan ha kalimah ni kalau kita nak kenal, kita kena belajar bahasa Arab lah. Yang domain ni maksudnya kita akan letak maknanya. Jadi bila kita baca dua harakat, lahu bil lail, dia panggil maksilah qasirah. Maksilah qasirah. Jadi hu tu kita baca dua harakat. Kemudian maksilah tawilah, dia ada satu lagi, dia panggil malahu akhladah. Sini dia panggil maksilah tawilah. Tawil ni maksudnya kita baca panjang. Cara mengenalnya ialah apabila selepas hak dhamir terdapat huruf hamzah qat'i, hamzatul qat'i. Contoh dia malahu akhladah. Maksilah qasirah kita baca dua harakat, maksilah tawilah terbahagi kepada tiga bahagian, 2 atau 4 atau 5 harakat bagi Hafs An-Asim, 4 harakat bagi kebanyakan qurra, 6 harakat saja bagi bacaan qiraat hamzah ataupun qiraat warash. Jadi kita baca 4 ataupun 5 harakat kebiasaannya. Malahu akhladah. 4 ke 5, 5 harakat. Dia panggil maksilah tawilah. Tawil maksud panjang, maksilah qasirah maksud pendek. Yang pendek itu hanya pada perkataan lahu bil lail. Dia jadi panjang sebab apa? Malahu akhladah kerana bertemu dengan hamzah. Hamzatul qat'i. Dia panggil maksilah tawilah. Kemudian yang ke-12 ialah mat at-tamkin. Mat tamkin.
Cara mengenalnya ialah apabila terdapat dua ya pada satu kalimah. Ya yang pertama berbaris di bawah serta bertasydid, dan ya kedua sukun. Sukun. Jadi contoh dia mari sini ialah nabiyyin. Ada ya kan? Selepas huruf ba tu huruf ya. Kemudian selepas huruf ya tu ada lagi ya. Ya yang ditulis dengan bentuk lain. Jadi cara kita nak mengenalinya ialah terdapat dua ya. Kemudian ya yang pertama bertasydid, berbaris. Nabiyyin. Ya yang kedua mati. Ya yang kedua mati. Maka kita panggil mad at-tamkin. Rasa dalam Al-Quran ni perkataan ni saja yang kita panggil mad tamkin. Kadar bacaannya ialah dua harakat. Dua harakat saja bagi semua qira. Dia panggil mad at-tamkin. Kemudian yang terakhir sekali ialah mad faraq. Mad faraq ialah yang berlaku untuk membezakan antara kata-kata jumlah pertanyaan, kata-kata dengan kata-kata pertanyaan dengan kata-kata perkhabaran. Dia nak beza di antara ayat tanya dengan ayat cerita, ayat khabar. Jadi contoh dia mari sini ialah qul Allah. Jadi mad faraq dia panggil. Mad faraq ni kita baca 6 harakat semua. Qul adzakarain. Satu. Yang kedua qul Allah ataupun Allah. Ni semua ni dia panggil mad faraq. Mad faraq ni jarang kita dengar. Mad faraq ni jarang kita dengar. Satu lagi dia panggil mad at-ta'zim. Mad at-ta'zim ni mad yang terdapat pada kalimah lam. Pada kalimah lam pada lafaz syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah dia panggil mad at-ta'zim. Saya tak tulis kat situ. Jadi kadar bacaannya kita boleh baca 4 atau 5 harakat. Contoh dia mari sini annahu la ilaha illa. Asyhadu an la illa tu. La dia panggil la mutazim. Dia panggil mad at-ta'zim. Kita nak mentazim, kita nak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sedikit sebanyak berkenaan dengan mad yang ada dalam hukum tajwid, yang mana semua kita dah tahu. Pada malam ni sebagai ganti kita ulang kaji balik. Ada semua 13. Ada mad 2, mad asli dengan mad far'i. Mad asli terbahagi kepada 2, mad funai dengan mad mutlak. Kemudian mad far'i terbahagi kepada 13. 13 mad semua. Mungkin kita baca betul dah. Cuma kita tidak faham, kita tidak tahu mad apa. Jadi mudah-mudahan dengan ulang kaji secara ringkas berkenaan dengan mad ni dapat memberi manfaat kepada kita semua. Jadi setakat itulah. Aku li qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.